Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan meninjau tapak pembinaan perumahan program Satu Anggota Satu Rumah atau SASAR Satria Residensi Kem Transmitter Sungai Besi pagi ini. Dan untuk perkembangan lanjut, kita bersama wartawan Zanariah Nurzin yang berada di sana. Silakan Zana. Baiklah, terima kasih Liana. Lawatan kerja Menteri Pertahanan bagi melawat tapak projek rumah sasar di Sungai Besi ini tadi diiringi Panglima Angkatan Tentera Malaysia Tan Sri Effendi Buang, Panglima Tentera Darat Tan Sri Zamrul Muhammad Zain, Panglima Tentera Udara Diraja Malaysia Tan Sri Muhammad Ashgahan dan juga Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Sri Muiz Abdul Rahim. Beliau turut menerima maklumat menerima taklimat mengenai perkembangan projek pembinaan residensi Satria ini daripada pemaju. Dan daripada sesi taklimat itu, beliau menerima maklum mengenai status projek. Baiklah, perumahan Sasa Residensi Satria Kem Transmitter di Sungai Besi ini yang bermula sejak Mac 2021, namun disebabkan COVID-19, sekarang mendapatkan pekerja pembinaan dan juga bahan mentah berlaku sedikit kelewatan, iaitu sebanyak 6%, yang mana status pada ketika ini 21%, dan jangkaan Kementerian Pertahanan menerima projek ini siap pada 2025. Projek Sasar Sungai Besi ini melibatkan pembinaan 5 blok meliputi 3,500 unit kediaman bagi 3 kategori berbeza mengikut saiz kediaman antara 1,000 hingga 1,200 kaki persegi, yang mana harga yang ditawarkan juga lebih murah daripada pasaran, iaitu RM150,000 hingga RM250,000. Dan seperti yang kita tahu, menerusi Kerajaan Perpaduan ini, Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan pernah menyatakan komited beliau untuk memastikan kertas putih pertahanan yang diluluskan Parlimen dapat dijayakan secepat mungkin. Dan begitu juga Kementerian Pertahanan sebelum ini komited dengan meletakkan sasaran pembinaan 25,000 rumah untuk warga Angkatan Tentera Malaysia dan juga veteran menjelang 2030. Dan residensi Satria ini termasuk dalam program sasar yang sudah dilancarkan sejak 2016. Baiklah Liana, saya kira itu saja perkembangan yang boleh saya bawakan di sini. Kita kembali ke Wisma Bernama. Silakan.